Bolehkah mandi hilangkan masalah peluh? Saya tak berpeluh. Memanglah. Boleh? Lihatlah, selepas melakukan ujian kekeringan Rexona. Selepas mandi, sapu Rexona sekelas saja. Semua berpeluh, walaupun selepas mandi. Lihat, peluh dan bakteria punca bau badan. Dengan Rexona, saya kekal kering dan segar. Eww, peluh! Rexona kering! Terbukti lebih kering dengan Rexona.